Blake dan juga Bolt tidak beraksi pada peringkat saringan. Permulaan yang baik. Perhatikan pembagian pattern, penyerahan pattern kepada pelari yang kedua, Johan Blake untuk Jamaica. Sementara untuk USA ialah Justin Gatlin. Satu pertukaran yang kurang baik dari Jepun. Kita lihat di situ, Blake sudah pernah meninggalkan Justin Gatlin untuk diberikan kepada Ashmede. Nikhil Ashmede perlu memberikan pattern ini secepat mungkin kepada siapa lagi kalau bukan Usain Bolt. Bolt menanti penyerahan pattern yang baik. Sementara Jepun berada di tempat yang kedua ketika ini. Mampukah Jepun menerusi Oscar Cambridge dan Usain Bolt? Treble untuk Jamaica. Walaupun bukan rekod Olimpik, walaupun bukan rekod dunia, tetapi semua yang berada di sini menyokong kuartet dari Jamaica. Usain Bolt melengkapkan balap gemilang mereka dan